Berikutnya Yang Hormat Jempol. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juga salam sejahtera. Terima kasih Datuk Yang kerana memberi peluang kepada Jempol untuk membahaskan undang-undang perbekalan 2026 yang berjumlah 470 bilion. Pelanjawan kali ini merupakan kesinambungan dasar daripada RFK12 yang menandakan fasa baru selepas kerajaan berani melaksanakan rasionalisasi subsidi dan reformasi fiskal dengan matlamat memastikan setiap hasil penjimatan kembali kepada rakyat melalui bantuan tunai, insentif ekonomi serta peningkatan kesejahteraan awam. Jempol ingin mengucapkan terima kasih kepada Yang Maha Perdana Menteri dan kerajaan kerana prihatin ya dengan permohonan projek keutamaan Jempol iaitu meluluskan projek naik taraf FT44 struktur jalan utama Palung serta naik taraf persimpangan Palung 78 dan bina baru ya jalan penghubung luar bandar kampung orang asli Batu Peti dan juga kampung orang asli Pancu. Jempol berharap projek-projek yang diluluskan ini dapat dilaksanakan seperti yang dirancang. Datuk yang dipertua rasionalisasi subsidi RON 95. Dalam perbahasan men usul menjunjung kasih bertarikh 18 Februari 2025, Jempol telah mencadangkan agar subsidi bersasar yang bagi petrol RON 95 dilaksanakan dengan menggunakan pengesahan MyCard diberikan hanya kepada pengguna warga negara Malaysia sebagai langkah mengelak ketirisan subsidi kepada warga asing. Jempol mengucapkan terima kasih kepada kerajaan kerana sedia mendengar dan berani melaksanakan rasionalisasi subsidi melalui sistem pengesahan digital MyCard di stesen minyak sebagaimana kita laksanakan pada hari ini. Menurut bernama bertarikh 19 Oktober 2025, Ketua Setiausaha Perbendaharaan menyatakan bahawa 95% rakyat Malaysia menggunakan RON 95 tidak lebih daripada 180 liter sebulan. Namun terdapat golongan yang hanya memiliki lesen motosikal tetapi habis menggunakan had bersubsidi iaitu 300 liter di negeri berhampiran sempadan. Berdasarkan data ataupun maklumat ini ada unsur penyelewengan dan penyeludupan RON95 bersubsidi yang mungkin berlaku. Jempol mohon maklum balas yang Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan juga kos sara hidup berkenaan usaha mencegah penyeludupan bahan api bersubsidi di sempadan negara. Datuk yang dipertua, sistem kawalan diesel bersubsidi. Di kesempatan ini, jempol sekali lagi berhasrat menyentuh sistem kawalan diesel bersubsidi. Jempol merujuk SKDS 1.0 yang mana hanya kenderaan pengangkutan darat awam yang menerima subsidi yaitu bas sekolah, bas ekspres, ambulans dan bomba. Manakala SKDS 2.0 menggunakan kaedah fleet card diberikan kepada kenderaan logistik berkelayakan. Justru itu di kesempatan ini jempur sekali lagi mengusulkan eh, pertimbangan khas agar skim kawalan diesel bersubsidi ini dapat diperluaskan ia kepada kenderaan institusi pengajian tinggi swasta di seluruh negara agar membantu IPTS dalam mengurangkan kos operasi yang berkaitan dengan logistik. Jempol mohon yang maklum balas, yang maklum menteri perdagangan dalam negeri dan kos tanah hidup. Datuk yang dipertua, isu pendidikan. Sebagaimana yang kita sedia maklum seluruh negara yang dikejutkan dengan insiden yang berlaku mutakhir ini, iaitu di sekolah melibatkan kejadian kes bunuh meninggal jatuh dalam lubang, buli membawa kematian, kesrogol dan sebagainya yang amat menggusarkan masyarakat. Timbul kegelisahan di kalangan ibu bapa seolah-olah sekolah tempat yang paling selamat tidak selamat lagi pada hari ini. Sebenarnya itu jempol mencadangkan diadakan satu libat urus perdana isu keselamatan sekolah di semua negeri melalui Jabatan Pendidikan Negeri yang melibatkan semua aspek berkepentingan di peringkat akar umbi seperti pejabat pendidikan daerah, guru, PIBG, warden asrama, pihak keselamatan, majlis pengutua, majlis guru besar dan semua yang yang berkepentingan yang terlibat untuk sama-sama dipanggil berbincang, memberi pandangan dalam libat urus di peringkat negeri-negeri dan insyaAllah hasil daripada libat urus negeri-negeri itu nanti akan dibuat resolusi di yang keputusan bersama ya di peringkat kebangsaan ini adalah hasil daripada akar umbi ya mereka yang berada di lapangan di bawah yang melihat sendiri terlibat terus dalam pendidikan di peringkat sekolah khasnya antara fokus perbincangan itu jempol mencadangkan adalah aspek keselamatan infrastruktur sekolah jadi tidaklah timbul baru ini terpijak lubang terus meninggal aspek keselamatan sekolah isu keselamatan pelajar warden asrama apakah kita nak buat lantikan baru yang berjawatan tetap, buli, isu disiplin, hukuman rotan dan penggunaan smartphone. Yang mana smartphone hari ini tidak ada penyelarasan. Ada sekolah benarkan, ada sekolah tak benarkan. Ada sekolah hanya menengah atas saja. Jadi disebab itulah kita buat libat urus ini supaya ada penyelarasan serta peranan dan tanggungjawab ibu bapa. Ya. Sikit je. Setuju ya. tak jempol sebab jempol ni orang yang inklusif kan. Setuju ya. tak untuk mendapatkan dia yang dihajat oleh jempol tadi, jemputlah pembangkang sekali kan. Jadi lagi murni segala yang kita nak bantu kan uh, keselamatan murid tadi. Setuju ya, ya. tak jempol? Jemputlah sekali kita Noham kan. Hal pendidikan ni kita tiada kompromi. Ya, sebab kita Si jempol baguslah jempol. Ya, kita tegas. Kebetulan pula ya, sebelum ni saya adalah ketua guru disiplin. Jadi jempol senada dengan yang amat berhormat Tambun agar hukuman rotan di sekolah dikembalikan dengan syarat yang ketat bagi menangani isu disiplin. Saya 8 tahun jadi guru di ketua guru disiplin. Ah, ha, ketua guru disiplin di sekolah. Hebat jempol. Ha. Tujuan kita merotani mendidik. Jangan kita balut kita sabat anak orang ni sampai keluar darah. Kita ada peraturan dia. Amaran pertama, kedua, rujuk pada kaunselor, panggil penjaga. Ada separuh tu pula pengutur tak nak murotan, Panggil sama ayah dia datang, ah, cik puan, rotan anak sendiri. Depan cikgu. Jadi ini semua perkara yang baik. Ampul mohon maklum balas kepada yang menteri pendidikan berhubung dengan libat urus di peringkat negeri-negeri dahulu sebelum dibuat rumusan di peringkat pusat. Pendidikan percuma jempol, kepada jempol. keluarga, kepada Kampang miskin. nak tanya. Ya. Tentang lebat urus tu, sebenarnya saya dengar ada ada town hall yang telah pun dibuat di bawah Menteri uh, Undang-Undang dan juga Kementerian Pendidikan. Apa pandangan jempol kita cadangkan supaya uh, roadshow town hall yang ada seluruh Malaysia itu dibentangkan dalam parlimen untuk kita dengar apakah sarana-sarana yang dibuat oleh orang awam terhadap perkara ini. Saya amat bersetuju ya, sebab Libat urus ini melibatkan semua lapisan di peringkat akar umbi ini. Ya, kadang-kadang kita di peringkat pusat membuat dasar saja dan kita tidak pernah terlibat dalam dunia pendidikan. Jadi dalam libat urus itu sebab saya cadangkan tadi semua pihak terlibat yang berkepentingan dan tiap-tiap negeri ini nanti dibuat rumusan dan mungkin digabungkan dengan roadshow yang telah dibuat oleh pihak Menteri Undang-Undang supaya kita dapat dibawa ke parlimen ini kita putuskan di sini. Saya juga mohon maklum balaslah daripada Yang Mak Menteri Pendidikan. Kemudian pendidikan percuma melalui tekad lapan memperkasa perkhidmatan rakyat. Jemput mengucapkan syabas kepada kerajaan kerana buat pertama kalinya yang melaksanakan inisiatif memberikan pendidikan percuma melalui PTPTN kepada 5,800 pelajar daripada keluarga miskin untuk melanjutkan pengajian di institusi pendidikan tinggi awam. PTPTN telah memainkan peranan penting dalam membantu jutaan anak muda di negara kita menyambung pengajian tinggi. Namun kadar bayaran balik yang masih rendah menjejaskan kelestarian dana pendidikan ini. Justru itu jempol mencadangkan. Ya, yang kumpulan pertama tadi kita dah bagi. Bagi anak kumpulan miskin tega, kita bagi pendidikan percuma. Jadi kita bagi juga lah ya, kepada mereka yang membayar ini. Jempol mencadangkan agar PTPTN memperhebatkan inisiatif diskaun pembayaran balik sebagai contoh diskaun 30% atas baki hutang untuk penyelesaian penuh pinjaman dan diskaun 20% untuk bayaran sekurang-kurangnya separuh daripada baki hutang dalam sekali bayaran. Berhubung dengan cadangan penambahan diskaun pembayaran balik PTPTN ini, jempul mohon balas daripada Yang Mohamad Menteri Pendidikan. Isu kesihatan. Belanjawan 2026 memperuntukkan 46.5 bilion kepada Kementerian Kesihatan. Namun sebahagian besar daripada perbelanjaan tersebut adalah untuk merawat penyakit tidak berjangkit. Jadi sekarang ni Kementerian Kesihatan Malaysia mula dibebani dengan kes penyakit tidak berjangkit baru iaitu melibatkan penyakit yang melibatkan kerosakan paru-paru ataupun iwali yang berpunca daripada pengambilan web dan rokok elektronik. American Lung Association melaporkan bahawa vaping boleh menyebabkan gejala popcorn lung iaitu kerosakan paru-paru kekal. Menurut pengarah tobacco treatment klinik dari Johns Hopkins University, pengidap popcorn lung ini berisiko mengalami kegagalan pernafasan yang boleh membawa maut dalam tempoh masa lima tahun. Kita sedia maklum remaja sekolah seusia 13 tahun telah terdedah dengan aktiviti web ini dan ini memberi kesan yang amat buruk demi mengelakkan kemudaratan yang lebih teruk kepada generasi akan datang jempol menyokong penuh cadangan daripada Kementerian Kesihatan Malaysia mengharamkan ya aktiviti web di negara kita ini persoalan jempol bilakah pengharaman ini akan dilaksanakan mohon jawapan daripada yang berhormat Menteri Kesihatan Datuk ini betul seterusnya isu tabung haji Jempol ingin menyentuh satu isu yang amat dekat di hati umat Islam di negara ini iaitu pengurusan dan pemilihan jemaah haji menunaikan haji di Tanah Suci oleh Lembaga Tabung Haji. Kita sedia maklum sistem pemilihan 31,600 jemaah haji muasasah adalah bersandarkan sistem pendaftaran awal. Siapa yang daftar awal dia akan berpeluang dan buat takat ini keutamaan hanyalah diberikan kepada pendeposit berumur 75 tahun ke atas yang sudah berusia. Dan juga dalam hal ini, mereka yang berumur 75 tahun ini sudah tentu tidak berapa kuat fizikal dan dikhawatiri tidak memenuhi syarat kesihatan yang ditetapkan oleh pihak berkuasa Arab Saudi. Justru Jempol ingin mencadangkan agar kerajaan melalui tabung haji memberi keutamaan kepada pendeposit warga emas yang berusia 60 tahun ke atas tanpa mengira status ekonomi B40, M40, T20 untuk dipilih sebagai jemaah haji muasasah terlebih dahulu. ya sebagai satu bentuk keadilan sosial dan memberi peluang kepada mereka yang telah berusia untuk uh, menunaikan ibadah haji. Ini rata-rata yang berumur 60 tahun ini seangkatan dengan saya. Lahir pada tahun awal 60-an. Ya, lahir zaman pelita, zaman jalan tanah merah, zaman pelita, zaman perigi. Jadi, setelah sampai masanya, ya, kita bagi keutamaan kepada kumpulan ini. Berhubung dengan isu uh, keutamaan kepada pendeposit berusia 60 tahun, mohon jawapan daripada Menteri Agama. Seterusnya, Konditor Ekonomi Negeri Sembilan Timur, Tarah Jempol mempunyai kekuatan dalam bidang agri-komoditi dengan 38 skim tanah rancangan Felda yang mengusahakan tanaman sawit dan getah. Namun, kawasan yang berpotensi ini masih tertinggal dalam konteks pembangunan ekonomi. Kawasan Negeri Sembilan Timur ini kaya dengan semua pertanian seperti kelapa sawit, getah, tenakan selain mempunyai potensi industri hiliran, selain komoditi dan juga mempunyai kawasan geografi, kawasan yang panas, yang terpanas di Malaysia, emak persesuaian untuk uh, janaan tenaga solar. Julus itu jempol mencadangkan, sudah sampai masanya diwujudkan koridor ekonomi Negeri Sembilan Timur yang bersempadan dengan Negeri Pahang seperti Bera, daerah Bera, Rompin dan Bentong serta segamat di Johor dan juga penubuhan ini uh, membolehkan perancangan pembangunan berfokus termasuk pembinaan infrastruktur jalan lebuh raya baru seremban lebuh raya seremban jempol yang konsisten tiga kali, tiga beberapa kalilah kita bangkitkan dibahaskan bersama Kuala Pilah dalam Dewan Yang Mulia ini sebagai akses pemangkin utama untuk memajukan ya, daerah jempol. Dalam hal ini Jempol ingin bertanya apakah perancangan uh, Kementerian Ekonomi untuk membangunkan kawasan koridor ekonomi Negeri Sembilan Timur dan uh, seterusnya pemberian lot tanah generasi Felda. Datuk Ni Petua Jempol ingin membangkitkan isu pemberian lot-lot kosong ataupun pocket land dengan izin khususnya di Felda wilayah Raja Alias Negeri Sembilan yang mempunyai 49 skim tanah rancangan Felda merupakan gugusan terbesar di Malaysia jawatan kuasa lot generasi Felda telah diwujudkan untuk mengenal pasti lot-lot kosong di sekitar tanah rancangan untuk generasi baru untuk makluman Dewan yang mulia ini usaha ini telah dilaksanakan di negeri Johor dengan pemberian 10,363 lot tanah dan juga di negeri Pahang dengan memberikan 16,035 lot tanah kepada generasi baru Felda isunya di sini pemberian lot tanah Datuk ini putuwa untuk generasi baru di negeri Sembilan masih belum dapat dilaksanakan persoalan jempol apakah usaha felda agar pembelian lot tanah kepada generasi baru di Sembilan di negeri Sembilan dapat disegerakan dan diseragamkan di semua uh, negeri dan kawasan di seluruh negara Jempol mohon maklum balas uh, menteri di jabatan perdana menteri dan akhir sekali lah sedikit kita bagi kredit kepada kerajaan kita di kesempatan ini, Jempol mengambil kesempatan dalam Dewan Yang Mulia ini untuk merakamkan setinggi-tinggi tanya dan penghargaan kepada semua sukarelawan serta pasukan ekspedisi Sumut Flotila yang sanggup berkorban dan bersabung nyawa dalam pelayaran membawa misi kemanusiaan ke Gaza baru-baru ini. Jempol turut menghargai usaha yang amat bawah Perdana Menteri bersama Menteri Luar Negeri atas kecekapan dan kemahiran menggunakan hubungan baik dan saluran diplomasi bagi memastikan peserta Sumut dibawa keluar daripada Israel dalam keadaan selamat. Bagaimana kita sedia maklum Datuk ini Pertua... Sidang Kemuncak ASEAN ke-47 sedang berlangsung di Kuala Lumpur dan telah berjaya menghimpunkan ramai ya pemimpin dunia yang akan membincangkan hubungan dua hala, perdagangan antarabangsa, keselamatan maritim dan keamanan serantau. Kita juga harus berbangga, Malaysia sebagai pengurusi ASEAN menjadi pendamai di antara Thailand dan Kemboja dengan pemeteraian KL Peace Accord yang disaksikan oleh Presiden Trump. Semoga kemuncak, sidang kemuncak ASEAN ke-47 berjalan lancar dan berjaya mencapai matlamatnya. Tanya kepada Malaysia. Jempul mohon menyokong. Terima kasih. Terima kasih. Ya Muhammad Jempul.